Okay, so today main gym, we gonna play. Kita akan play pula. Macam bahasa Inggeris. Kita akan main double chest dan bicep. Allahuakbar. Kita buat incline dulu. Ha, ni okay. Dia tak lirat tinggi sangat. Kena tengok dada kita kat mana tau. Kalau salah. Ha, ni salah dekat leher. Ke depan sikit. Kedudukan kena betul. Satu nak buat incline ni macam pelik sikit tau. Aku buat flat senang. Pi incline dia kena. Oi. Macam pelik je. Lagi kat kepala pula. Ha, jangan silap. Bismillah. Tak. Ke depan sikit je lagi. Oi, stres aku. Ah. Tolonglah dah okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, just nice. Betul-betul rasa dekat apa pectoral muscle. Satu. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 10. Kita tambah sikitlah. Tambah sikit bagi tekanan tinggi sikit. 15 tapi dia tak ada 15 kg. Tempat ni tak ada 15 kg. Why? Why? Tak ada 15 kg. Okey, jap turun. 30-30, lepas ni tambah lagi 5 kg. The aim is just nak buat 3 repetition je. First. Lepas tu yang kedua, up, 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 up. Nak attack bahagian dada ni senang tau. Teknik je kena betul. Sebenarnya semua otot sama. Anda nak, ramai tanya sama ada beban ringan atau berat. Bergantung kepada teknik. Kalau beban tu ringan sangat, teknik terabur tak guna. Kalau beban dia berat sangat, teknik terabur pun tak guna. So, tips nak bina otot, tak kisah beban berat atau ringan, teknik tu kena betul. Ada orang, dia suka buat conventional set. Ada orang suka buat till failure, beban sama je. Saya suka buat drop set sebab dia senang. Kalau buat seorang pun tak ada masalah. Kalau buat seorang pun boleh kawal lah. Nak buat drop set ni tak perlukan partner sangat. So dia senang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takut nak buat. Tak suka main gym siang. Sebab cepat penat. Kalau pagi tu best sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Rendahkan weight. Turunkan 3 kali. Ah, boleh lagi kot. Boleh. Ah, sakit. Ah, sakit. Oh, dada. Kembang. Kembang kecut, kembang kecut. Aduh. Aduh, sangat tak berat. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Ah. Oh. Oh. Ah. Oi, lebam. Selagi boleh kita buat. Sebab boleh lagi tu. Lepas buat kali ke-12 tu rasa boleh tolak lagi.
So selagi kita boleh tolak, kita cuba tolak sampai dia tak larat betul lah. Tak larat dah. Hujan tu tak larat dah. Hui lebam. Dah. Okey, kalau flat dia ada 35, 32 kg. Kita nak pakai berapa kg? Sebab kita buat flat kan. Tapi kita akan turunkan 555 sebab dia konsep macam ni kan. Bismillah. Takut tapi kena buat juga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahuakbar. Oi, YouTube problem. Relax, relax. Go. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Rasa dah. So dia rehat tak banyak. Tak sampai satu minit rehat. Itu dua. Tahun 5, 27. Satu. Dua. Tiga. Empat. Sakitnya dah ada. Satu. Dua. Wow. Hui. Hui sakitnya. Sakit. Kenapa sakit sangat ni? Why? Wah, satu. Tak lari nak pegang dah. Hai. Kenapa? Aku tak larat sangat. Allah. Tak larat nak pegang dah, sakit dah. Satu. Dua. Tiga. Empat. Ah.
Tak larat dah. Tapi dia tak kena buat, kita kena buat sampai betul-betul dah tak larat dah. Sampai tak larat nak tolak dah. Boleh tolak lagi ni. Cuma kena beban yang ringan lagi. Selagi boleh tolak, kita tolak. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ah, ada dia. terasa. Bina untuk ni senang. Asas dia senaman dia. Tak payah complicated kan. Cuma kita, cara kita apply senaman tu je lah. Senang konsep macam ni tau. Dia macam kita nak masak nasi lemak. Ada pelbagai cara nak masak nasi lemak. Tapi bahan-bahan dia tetap sama. Tak ada perbezaan sangat. Untuk berjaya, ada pelbagai cara. Buat cara yang kita rasa selesa. Tak semestinya cara yang kita buat tu kena dengan orang lain. Tapi kalau ianya kena dengan diri kita, itu yang penting. Oi, penat, sakit dada. Sakit bahu sebab nak naik pun kena njut. So untuk tricep extension, kita pakai extension lain. Nasib baik muat. Tak marah aku. Aku je. Kita turunkan satu-satu. Bismillah. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Terasa tak? Hei, dia punya rasa tu. Sakit. Satu. Dua. Tiga. Empat. Oi. Lima. Enam. Tujuh. Oi, sakit. Lapan. Kenapa sakit sangat ni? Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Hai, sakit, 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 sakit. Lagi dua. Lagi dua. Lagi dua nak menangis. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh.
Aku lebam dah tricep. Last one. Dah lebam, tak boleh gerak dah. Kolak pun dah terasa dah. Lebam. Lebam. Dah tak boleh gerak. Tricep dah tak boleh gerak lah. Pasal ekor panas pula aku. Ada ekor, ada sejuk. Terasa je panas. Mari kita buat perut. Terasa sedapnya. So kita dah selesai chest, 3 senaman. And then tricep, 1 senaman. Tips membina otot dengan mudah adalah buat benda yang sama dengan tekanan yang berbeza supaya you boleh improve dengan senaman tu. Contoh, kalau you buat bench press 10 kg, lepas 3-4 bulan, you buat 20 kg pula. Senaman yang sama tapi tingkatkan dia punya tekanan. Tak perlu over complicated kan. Kadang-kadang bila kita beginner, kita pergi gym, semua mesin kat gym tu kita nak main, tak perlu. Buat 2-3 yang berulang kali sama pun dah okey. Memang nampak macam best. Sehari ni senaman ni, minggu depan senaman lain, minggu depan buat ni, macam best. Tapi untuk asas membina otot, dia macam tak perlu. Jangan buat benda yang tak perlu.